Hai, assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Okey, murid-murid, untuk sains tingkatan 1, kamu akan belajar 9 bab iaitu bab yang pertama adalah bab 1 penyiasatan saintifik. Hari ini cikgu nak fokuskan dahulu untuk bab 1.1 iaitu sains adalah sebahagian daripada kehidupan harian. Okey, so kenapa sains ini adalah sebahagian daripada kehidupan harian kita? Baik, kita tengok apa yang kita akan pelajari pada hari ini. Yang pertama, menghubungkait aktiviti seharian dengan sains. Yang kedua, mengitlak maksud sains. Yang ketiga, merumuskan kepentingan bidang sains dalam kehidupan seharian. Yang keempat, memerihalkan bidang sains. Yang kelima, berkomunikasi mengenai kerjaya dalam bidang sains yang keenam menghubungkait subjek yang perlu dipelajari dengan kerjaya bidang sains yang diminati serta yang ketujuh kita nak memerihalkan inovasi teknologi. Okey. So, macam cikgu cakap tadi, kenapa sains adalah sebahagian daripada kehidupan harian? Baik, kamu biasa tak tengok fenomena-fenomena ini? Ha, biasa kan? Ini apa? Kejadian embun, kejadian hujan kejadian kilat dan juga kejadian pelangi. So ini semua adalah fenomena semula jadi yang ada dalam kehidupan harian kita. Apabila kita buat pemerhatian terhadap fenomena semula jadi ini dan kemudian kita buat eksperimen secara sistematik, maka itu adalah sains. Jadi sekali lagi, apakah sains? Sains ialah disiplin ilmu yang melibatkan pemerhatian dan eksperimen yang sistematik terhadap fenomena semula jadi. Okey, boleh ya? Okey. So dalam kehidupan seharian kita Okey. Banyak aktiviti yang kita lakukan yang sebenarnya adalah berkaitan ataupun melibatkan sains. Contohnya Okey, kita menggunakan telefon bimbit, kita mendengar radio ataupun lagu, kita mencari maklumat dalam internet, kita menonton televisyen, maka semua itu sebenarnya adalah berkaitan dengan sains. Okey, semua itu adalah hasil daripada sains. Jadi, kita tengok apakah lagi kepentingan sains dalam kehidupan seharian kita. Contoh yang pertama bidang kejuruteraan. Dengan adanya sains maka berlakulah pembinaan bangunan pencakar langit yang canggih. Apa tu bangunan pencakar langit? Bangunan yang tinggi-tinggi itulah. Okey. Bangunan tersebut adalah bangunan yang canggih. Kemudian kita ada ha, jambatan yang boleh merentasi lautan luas. Okey. Kemudian kita ada jalan raya yang bertingkat-tingkat sekarang kan? Ha, so semua itu adalah kerana sains. Okey. Yang kedua, penciptaan satelit telefon bimbit kita, radio kita, kemudian televisyen kita. Okey, semuanya memerlukan satelit. Okey, di mana satelit ini dia boleh menyebabkan komunikasi itu dia akan jadi lebih cepat. Sekejap je maklumat boleh sampai kepada kita. Okey, nak tahu cuaca semasa, buka TV terus boleh dapat tengok. Okey, ha, macam itulah. Seterusnya, pertanian. Okey, hasil tanaman semakin meningkat semakin banyak. Sebab apa? Sebab melalui sains kita dapat menemui baja, racun serangga, kaedah hidroponik dan macam-macam lagi. Okey, seterusnya dalam bidang perubatan, contohnya penemuan vaksin, penemuan antibiotik. Okey, ini semua akan dapat mengawal penyakit berjangkit, menyebabkan kadar kematian pun berkurang. Okey, so ini adalah kepentingan Okay, betapa pentingnya sains dalam kehidupan harian kita. Okey, seterusnya kita nak tengok sikit sebenarnya apa bidang-bidang sains. Okey, bidang sains ada enam. Yang pertama adalah bidang fizik. Okey, bidang fizik. Fizik ini adalah tentang tenaga dan kesan terhadap jirim. Okey, tenaga angin, tenaga ombak, tenaga elektrik, bunyi, cahaya. Okey semua itu adalah tentang fizik. Okey di bawah bidang fizik. Kemudian kimia pula tentang jirim dan tindak balas, atom, molekul, neutron ah semulah. Okey itu semua dalam kimia. Okey asid alkali ah itu semua dalam kimia. Kemudian yang ketiga adalah biologi. Biologi ini adalah tentang benda hidup haiwan, tumbuhan, mikroorganisma. Okey, itu semua adalah di bawah bidang biologi. Kemudian geologi. Geologi adalah kajian tentang batuan, tentang tanah, mineral, apa mineral? Gas asli, arang batu, petroleum. Okey, itu semua adalah mineral. Seterusnya adalah astronomi. Astronomi ini kajian tentang planet, bintang dan juga objek-objek lain yang ada dalam alam semesta. Okay, yang biasa kamu dengar apa meteor okey a ha, comet okey itu semua kita akan belajar dalam bidang astronomi satu lagi bidang sains adalah meteorologi a ha, walaupun kat sini meteor okey meteor kat sini kan ha, dia bukan pasal meteor tapi meteorologi adalah tentang perubahan cuaca dan iklim okey boleh ya okey so kalau tak ada masalah tentang bidang kita pergi pula kepada kerjaya. Dalam setiap bidang yang cikgu ceritakan tadi tu, apa kerjaya yang bersesuaian? Okey, contohnya untuk bidang fizik dahulu eh. Untuk bidang fizik, kita boleh jadi ahli fizik. Ha, kita boleh jadi ahli astronomi. Astronomi ni apa? Astronomi adalah kajian tentang, ha, siapa ingat? Ya, kajian tentang Bintang, planet dan juga objek-objek angkasa. Okey? Seterusnya kita boleh jadi jurutera. Okey? Kita boleh jadi ahli meteorologi kaji cuaca. Okey? Kemudian kita boleh jadi ahli oceanografi. Okey? Oceanografi ni adalah kajian tentang lautan dan juga uh, hidupan yang ada di dalam lautan tersebutlah. Okey? Seterusnya kita juga boleh jadi guru. Okey? Baik, untuk bidang biologi pula. Okey, kita boleh jadi doktor, ahli botani. Botani ni adalah kajian tentang tumbuhan. Kemudian ahli zoologi iaitu kajian tentang haiwan dan juga guru. Okey, kemudian boleh juga jadi ahli oceanografi. Okey, sebab dalam lautan pun kan ada hidupan. Biologi adalah tentang benda hidup. Okey, Kemudian ahli mikrobiologi, okey. mikrobiologi ni tentang uh, mikroorganisma yang halus-halus yang kecil-kecil itulah. Okey. Seterusnya adalah ahli biologi. Okey. Dalam bidang kimia pula apa a uh, kerjaya dia? Yang pertama adalah ahli farmasi. Okey. Ah, ahli farmasi ni apa tentang ubat-ubatan ah, apa kesan ubat-ubat tersebut? Okay, so ini semua adalah kerja ahli farmasi ataupun farmakologi. Okay, ahli kimia ah, kemudian ahli forensik. Ah, tahu kan ahli forensik? Okay, tentang ah, penyiasatan kematian. Okay, seterusnya ahli oseanografi. Ah, pun perlu berada dalam bidang kimia. Dan juga guru. Ha, guru ni semua bidang pun dia boleh masuk. Tak ada masalah ya. Okey. Dan last sekali dalam bidang geologi. Yang pertama kerjanya adalah ahli geologi. Okey. Ha, dia mengkaji tentang batuan, tentang mineral. Okey macam yang cikgu ceritakan tadi lah. Okey dan juga sekali lagi ha, guru. Guru ni kat mana-mana pun memang sentiasa ada lah. Okey memang boleh tak ada masalah lah. Okey. Seterusnya kita nak tengok kepada teknologi sains. Dalam kehidupan kita banyak sangat mesin dan juga alat yang kita guna memudahkan kita dan sebenarnya ia adalah hasil daripada sains. Okey, dengan adanya sains maka alat-alat ini boleh dicipta, boleh membantu kita. Okey kita tengok sikit inovasi dalam teknologi contohnya untuk kereta. Ha ah, kalau kita tengok satu masa dahulu eh tahun 1900 okey ini adalah bentuk kereta dia bumbung pun tak ada. Sekarang tahun 2022 ha ah, kereta semua sudah maju-maju okey modern canggih. Okey ha ah, begitu juga dengan ah, telefon okey kalau ah, satu ketika dahulu Okey dengan saiz yang besar, okay, boleh bercakap saja. Okey, tapi sekarang ni telefon pintar kita macam-macam kita boleh buat. Betul? Ha. Okey, so itu semua adalah inovasi dalam teknologi. Jadi kita sebagai manusia kita perlu bersyukur. Okey, bersyukur kerana adanya sains ini maka kehidupan seharian kita menjadi lebih mudah. Baik. Itu sahaja yang kita akan pelajari ataupun kita telah pelajari dalam tajuk pada hari ini. Jadi, cikgu harap kamu akan membuat latihan yang bersesuaian dengan apa yang cikgu telah ajar. Okey, jadi itu sahaja sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.